Hai, Assalamualaikum. Hari ni Nana nak buat biskut cornflakes. Rasa dia manis-manis rangup gitu. Jom kita mula. Antara bahannya adalah tepung gandum, cornflakes, tepung jagung, gula icing, mentega, esen vanila, kuning telur dan juga garam. First, kita nak ramas dahulu dalam satu cawan cornflakes. Korang tak perlulah ramas beria sangat, cukup sekadar ramas manja je. Bila dah siap ramas, kita nak pukulkan dalam 125 gram mentega yang telah dibiarkan dalam suhu bilik. Okey, kita nak pukulkan dengan 3/4 cawan gula icing. Kalau korang tak ada gula icing, korang boleh guna juga gula halus. Pukulkan sehingga kembang kedua bahan ini. Kali ini Nana menggunakan manual whisk je. Kalau korang tak ada alat ni juga, boleh guna senduk je. Apa ada hal kita yang buat dia. Okey, kemudian masukkan dalam 1 biji kuning telur bersama dengan 1 sudu kecil esen vanila. Kacaukan lagi bersama sehinggalah sebati. Sementara itu, jangan lupa subscribe, like, komen dan share YouTube channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Okey, kemudian masukkan dalam 1/2 cawan tepung jagung. Korang masukkan habis ke semua tepung jagung ni, jangan membazir pula ya. Lepas tu, masukkan juga sekali 1 cawan tepung gandum dan juga secubit garam. Kita nak bagi rasa cookies tu lemak sikit. Kacaukan lagi bagi rata ke semua tepung dan juga mentega tu. Okey, mana dough yang tersekat dekat whisk korang tu, korang keluarkan guna tangan. Kemudian masukkan dalam 1 cawan cornflakes yang telah diramas awal tadi. Uli dan gaulkan bersama sehinggalah sekata dan sebati. Pastikan tekstur dough tu padat macam ni. Alright, kita nak gentil pula dough tu kepada bulatan kecil. Macam biasa, Nana menggunakan sudu untuk membuat saiz dough yang lebih kecil. Saiz tu tak perlulah besar sangat sebab nanti biskut tu akan jadi kembang. Okey, korang gentilkan bagi bulat, kemudian salutkan dengan cornflakes separa hancur dan tekan bagi lepek. Ini cara Nana lepas Nana buat bulat tu, Nana lepekkan sikit. Okey, kalau korang nak buat bentuk bulat pun boleh, tak ada masalah. Sementara korang duk gentil dough ni, panaskan dulu oven dalam suhu 180 darjah Celsius selama 10 minit. Bila dah panas, bolehlah bakarkan biskut kita dalam oven dengan suhu yang sama 180 darjah Celsius selama 15 hingga 20 minit mengikut kesesuaian oven tersendiri. Alright, biskut cornflakes rangup dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe YouTube channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Bye!